Apa yang berlaku ialah pada tahun 2003 mereka berempat telah bertemu dengan Soros di Washington DC untuk mendapatkan dana pilihan raya bagi membolehkan PKR bertanding pilihan raya tahun 2004. Dan sebelum saya dipecat, saya menghadiri satu mesyuarat jabatan kuasa pilihan raya yang dipurusikan oleh pengurusnya ataupun pengarah pilihan mereka raya PKR ketika itu ialah Azmin Ali dan Azmin telah mengesahkan bahawa 3 juta ringgit pertama telah masuk. Aa, dan beliau mengesahkan bahawa 3 juta ini telah digunakan untuk menempah bendera, menempah topi dan juga bendera. So, sorry. Bendera, topi dan juga t-shirt di China. Dan aa, apabila saya bertanya pada saudara Izam dari mana datangnya dana 3 juta ringgit ini, Izam telah mengesahkan bahawa dana ini adalah sebahagian kecil daripada dana yang telah dijanjikan oleh Soros aa, untuk disumbangkan bagi membolehkan calon-calon daripada PKR bertanding pada pilihan raya tahun 2004 dan berdasarkan laporan yang saya dapat daripada kawan-kawan yang masih berada bersama dengan PKR dana yang disumbangkan oleh Swaros ini berterusan hingga kini begitu juga pada pilihan raya 2008 dan sekarang ini masih lagi disalurkan sebenarnya dana yang suara salurkan kepada Suaram ini bukan hanya kepada Suaram saudara Retencua yang juga merupakan teman selokap saya ketika saya berada di kamp tahanan Kemunting bila ditahan di bawah ISA selama 2 tahun Pernah mengesahkan kepada saya bahawa Soros membantu suara melalui sebuah yayasan Daripada Holland, Belanda Dan uh, Soros juga Menyumbang kepada penubuhan Ataupun pengasas uh, Pembentukan sebuah portal uh, Berita yang dipanggil Malaysia Kini uh, TN mengesahkan bahawa beliau dan uh, Steven Gant Yang telah mengasaskan Malaysia Kini Dengan dana yang telah disumbangkan oleh Soros peringkat awal. Banyak lagi uh, NGO lain yang turut menerima dana daripada asing. Salah satu daripadanya ialah Institut Kajian Dasar IKD iaitu Think Tank kepada Anwar Ibrahim. Uh, Think Tank kepada Anwar Ibrahim juga turut menerima uh, dana daripada Soros. Cuma duit ini disalurkan melalui sebuah yayasan di Jerman iaitu Conrad Adenas, sebuah yayasan Kristian di Jerman dan Koran Edna merupakan penaja utama kepada program-program perkaderan, program-program latihan yang dilakukan dan yang dilaksanakan oleh AKD untuk parti keadilan rakyat. Apa yang menyebabkan saya rasa uh, marah pada tahun 2004 yang menyebabkan saya mengkritik uh, Wan Azizah dan kepimpinan PKR ialah bagaimana seorang presiden boleh bertemu dengan seorang bangsa Yahudi yang telah uh, menyerang ekonomi Malaysia pada tahun 1997, bertemu untuk mendapatkan dana bagi Pelaya Raya tahun 2004 Bagaimana kita sebagai seorang umat Islam Boleh ambil dana daripada Yahudi Lawan sesama Islam Lawan Barisan Nasional yang Perdana Menterinya Islam Timbalan Perdana Menterinya Islam Dan sekiranya Kita membiarkan Kerja-kerja uh, mengambil dana daripada luar Ataupun uh, penyaluran dana Daripada asing untuk memorak peranda Dengan negara ini berterusan Maka negara ini akan runtuh Saya ambil contoh sekiranya lah, Katakanlah Pakatan Pembangkang Berjaya Memerintah Malaysia Dalam Pelaya Raya yang ke-13 ini bermakna apabila Pakatan Pembangkang khususnya PKR ditaja oleh Yahudi, ditaja oleh Amerika Menang pilihan raya dengan duit yang ditaja oleh, oleh, oleh asing Maka sudah pasti bila mereka memerintah negara, mereka tidak boleh memerintah mengikut acuan mereka sendiri Mereka sudah pasti terpaksa memerintah mengikut kehendak, mengikut dasar orang Amerika Dan mereka terpaksa akut dengan apa juga keputusan yang dibuat oleh Yahudi dan Amerika Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kenal tak suara siapa tu? Dulu dia ni uh, suara tu dulu dia ni pejuang AMNO eh. Dulu saya rapat lah dengan dia ni tapi sejak dia jadi amdap ni eh saya dah tak campur dah eh dah tak boleh pakai ya. Eh. Ah tu dia Datuk Lokman Adam eh pengakuan dia eh. Jadi assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita telah dipanjangkan usia sehari lagi untuk bertemu hari ini 20 hari bulan Rejab tahun 1447 Hijrah bersamaan dengan 9 Januari 2026 ya. Aa, saya nak cerita pasal aa, ramai yang tanya eh, kenapa Trump ni ataupun Amerika ni beria-ia sangat eh, nakkan Greenland ni ya. Eh? Ah ni dia Greenland ni. Ah ni dia. Yang hijau tu ialah Greenland eh. Ah ini hari nak cerita pasal Greenland lah. Trump beria-ia eh bukan main-main eh dia betul-betul nak Greenland ni eh ah ha, dekat kan, utara Kanada tu ah ha, dekat dengan Eropah tu ha, tapi sebenarnya nak ikutkan saiz dia taklah sebetul sangat eh ah ya. Ha. beberapa hari lepas eh Trump eh Trump ni dia gertak eh bukan saja nak serang Venezuela eh tapi dia gertak nak serang Colombia dengan Mexico sebab dua negara ni banyak supply kokain dan fentanyl kepada rakyat Amerika. Eh. Trump kata tahun lepas saja 70,000 ribu rakyat Amerika mampu sebab overdose, eh, overdose kokain dengan fentanyl. Eh. Adil tak? Eh? Adil lah kan? Eh? Amerika supply bom dekat Israel untuk bunuh 70,000 ribu orang Palestin. Eh? Jadi Colombia dengan Mexico supply kokain bunuh rakyat dia, dia nak bising. Tapi saya tak rasa Trump ni akan serang Colombia ataupun Mexico lah. Eh. Habis kuat pun dia buat operasi komando culik pemimpin-pemimpin dia orang tu. Ya, kalau tak dengar cakap lah. Sebab apa? Sebab Colombia dengan Mexico ni penduduk dia ramai. Dan kalau dia langgar, eh, ya, maka ramailah askar Amerika yang akan mampus. Lah. Dia ya, tak berani. Eh. Ya. Yang Trump betul-betul berminat. Eh. Ya, nak ambil ialah Greenland eh. dia bukan bergurau eh. tapi memang Trump ni betul-betul nakkan Greenland ni eh. dalam dan tahun dan, uh, dan tahun 2025 dah 26 eh. dua kali dia cakap eh. dia nak berminat nak ambil Greenland ya, eh. dia nak beli atau sewa daripada Denmark eh. Ha. jadi masa Trump ni jadi presiden penggal pertama dulu pun pada tahun 2019 eh, Trump dah pernah cakap dia berminat nakkan Greenland ya, eh. tapi tak sempat nak masuk penggal kedua eh. jadi presiden dia kalah dengan Joe Biden ya eh. Dan Trump ni bukanlah Presiden Amerika yang pertama berminat nak beli Greenland ni. Eh. Sebenarnya dah lebih 100 tahun dah eh, Amerika ni berminat nak akan Greenland ni. Eh. Ha. Selepas Amerika beli Alaska daripada Rusia pada tahun 1860 eh. Amerika memang dah berura-ura lah nak beri, beli Greenland ya. Eh. Iaitu pada tahun 1946 bila selesai saja Perang Dunia Kedua Presiden Amerika masa tu ya, eh, Presiden Henry Truman menawarkan kepada Denmark nak beli Greenland dengan harga aa, dengan nilai dengan nilai 100 juta US dollar eh aa, kalau kita aa, nilai duit kita sekarang ni dia nya hampir-hampir 2 bilion USD lah tak berbaloi lah aa, dia dah nak beli dengan emas eh bukan bayar dengan cash eh beli dengan emas eh dan minat Amerika nak beli Greenland ni bukan pasal nak luaskan negara dia tapi pasal masa tu aa, masa tu lagi Amerika yang tahu eh Greenland ni kaya dengan hasil bumi kaya dengan bahan galian dan minyak eh aa. Dan tahun 96 juga lah ya Tahun selepas tamat Perang Dunia Kedua ya, Jadi peng, ha, jadi dia nak mengekang penguasaan Soviet Union masa tu Amerika memang perlu buat pengkalan tentera dekat Greenland Untuk mengawal perairan atik lah ya ha, Jadi setelah 100 tahun ya, Keinginan Amerika tu belum menjadi kenyataan lah ya Jadi penawaran Amerika untuk beri Greenland ni sebenarnya bermula pada tahun 1867 lagi ya dan dia orang juga berminat dengan Iceland eh... Sebab nak mengawal laluan perkapalan eh... Haa... Ah. Tapi masalah-masalah dalaman Amerika masa tu eh... Termasuklah ekonomi dia lah... Perang saudara lah eh... Haa... Ah, membuatkan Amerika ni banyak kali menangguhkan hasrat nak beli Greenland eh... Jadi... Ah, perkara Amerika nak beli Greenland ni bukan perkara baru eh... Tapi setelah Perang Dunia tamat tahun 1946... Eropah berada dalam kemusnahan... Dan kuasa Soviet Union mengancam dominasi Amerika... Sekali lagi Amerika... Ah, tawarkan nak beli Greenland eh... Haa... Ah. Presiden Harry Truman masa itu tahu yang perang dunia seterusnya bukan lagi ber, akan berkisar tentang meriam dan jet pejuang atau kapal pengangkut, tapi akan juga melibatkan pesawat pengebom dan peluru berpandu yang akan melintasi ah, kawasan Artik tu terus ke hantam Amerika. Eh. Jadi Jeneral Tentera, Jeneral terpalsat tinggi Tentera Amerika masa itu berpendapatlah yang Greenland ni sangat sangat penting untuk menjaga uh, keselamatan Amerika lah. Eh. Nah. Jadi pada tahun 1946, ya 1946, Henry Truman, presiden Amerika masa tu offer nilai 100 juta US dollar kepada Denmark untuk beli Greenland, ya. Ha, masa tu Truman bukan nak bayar cash, tapi dia nak bayar dengan emas, eh, ya. ha, emas, Dongkong emas, ya, 100 juta dollar, ah. Ya. Ha. Tapi nasib baiklah Denmark masa tu. Tegas eh. Dia menolak tawaran Trump lah. Eh, tawaran Trump pula. Tawaran eh, Harry Truman masa tu eh. Tapi Amerika tak berputus asa eh. Kalau aku tak dapat beli, mungkin aku boleh sewa atau aku boleh pajak eh. Maka pada tahun 1951, satu perjanjian pertahanan telah ditandatangani di antara Amerika dengan Denmark. Eh. Denmark telah membenarkan Amerika menyewa satu kawasan dekat Greenland tu untuk dijadikan pengkalan tentera Amerika. Dan pengkalan tu kekal sampai sekarang eh. Bukan itu saja. Ditambah eh. Buat uh, tempat... Um, stesen angkasa lepas dan macam macam lah. Eh. Jadi Amerika turut meletakkan radar amaran awal serangan peluru pandu eh, untuk memintas peluru pandu balistik daripada Rusia tu. Eh. Itu kita banyak tengok dalam wayang lah. Eh. Sebab tu bila Trump eh, buka mulut baru-baru ni sekali lagi nakkan Greenland eh, eh ramai yang gelak. Eh. eh tak, sorry masa dibuka mulut tahun 2019 ramai yang gelak tapi Kementerian Pertahanan Amerika tak gelak eh. Dia orang setuju eh. Lagipun Denmark memang pernah jual eh. Denmark ni memang pernah jual sebahagian wilayah dia ke Amerika pada tahun 1917 eh. Aa, pada tahun 1917, Amerika beli satu pulau kecil milik Denmark yang sekarang ni dinamakan US Virgin Island eh. Aa, dengan harga 25 juta US dollar saja dan dibayar dengan emas eh. Aha. Aa, American Virgin Island ni dia sebelah-sebelah dengan uh, British Virgin Island lah eh. Aa, tapi American Virgin Island ni dia wilayah Amerika eh. Uh, uh, ni Amerika, British Virgin Island pun wilayah British ya. Eh, Dah sebelah-sebelah. Kalau tengok map kecil je ya. Eh, uh, dekat dengan Puerto Rico tu. Kedudukan Greenland ni ya, eh, memang sangat strategik lah eh, untuk pertahanan Amerika daripada Soviet Union. Ya. Eh. Jarak daripada Moskow ke Washington hanyalah 8,000 km. Jadi kalau Soviet Union ya, dulu ya, eh, melancarkan peluru berpandu balistik maka Greenland ni akan jadi kawasan pemintas untuk menyelamatkan bandar-bandar Amerika lah eh, masa perang masa perang dingin lah. Manakala daripada Greenland ke Moskow pula jaraknya hanya 3,000 km. Ya. Eh. Ha, 3,000 km saja. Ha. Jadi Amerika sedar yang Soviet sekarang ni, eh, yang sekarang ni Rusia lah, eh, ada banyak kapal selam yang besar dan jauh lebih senyap eh, yang sentiasa mengawal lautan arktik. Jadi dia nak imbangkan kuasa Rusia tu lah. Tapi masalahnya ialah Greenland ni uh, milik sah Denmark eh, yang diiktiraf oleh PBB dan diiktiraf oleh seluruh dunia dan Denmark pula dah bagi kuasa autonomi kepada penduduk Greenland untuk menjalankan pemerintahan sendiri eh. Greenland ni ada parlimen dia orang sendiri semua sendiri eh. Uh, dan penduduk Greenland ni tak ramai eh. Tak sampai 60,000 orang. Dia katakan last kali 58,000 orang saja eh. Uh, tak penuh lah Stadium Bukit Jalil tu eh. Uh, penduduk Greenland ni letak kat Stadium Bukit Jalil tu tak penuh eh. Uh, dan pada masa ni Greenland ada banyak eh tekanan kewanganlah. Ada orang tak mampu nak korek sendiri hasil bumi dia orang tu eh. Dia sana minyak ada, emas ada. Dia orang perlukan pelaburan daripada orang luar eh. Tapi penduduk Greenland ni ramai yang tak mahu Greenland ni dirosakkan alam sekitar dia dengan kerja-kerja pelombongan dan sangat sensitif eh. Dia kaum kat situ bukan bukan dia kaum Inuit ya. Eh. Ah. Dia sangat sensitif terhadap kemasukan orang luar lah eh. ah. Ha, tapi sejak akhir-akhir ni masalah kewangan Greenland ni semakin meruncing eh Denmark ni bukanlah negara yang kaya sangat macam Norway yang mampu membangunkan infrastruktur Greenland ni eh kat sana bukannya ada jalan raya yang menghubungkan daripada satu pekan kecil ke pekan lain eh ah ha, dia terpaksa naik apa yang yang anjing bawa tu eh ataupun naik boat eh ha, tak ada jalan raya eh ah ha, dan sana pekan saja eh sebab tak ada pekan kecil-kecil eh dia tak ada bandar ha, China ah ha, China pula nampak peluang ni dan China dah berkali-kali menawarkan bantuan dan pinjaman untuk membangunkan infrastruktur Greenland eh ha, tapi Denmark ni berhati-hati sebab kalau Greenland tak mampu bayar balik pinjaman daripada China eh maka Greenland akan jadi macam Sri Lanka eh ha, pelabuhan milik China akan jadi macam Djibouti di Afrika eh pelabuhan milik negara China sebab negara itu tak mampu nak bayar balik hutang. Eh. Jadi kehadiran China dengan duit yang banyak yang eh, layu kat Greenland ini sangat-sangat membimbangkan Amerika. Eh. Lantas minat Amerika nak ambil Greenland ini meluap-luap lah. Eh. Sebelum China bertapak dekat sana. Eh. Jadi kalau China dah bertapak dekat sana dan buat pelabuhan dan lapangan terbang di sana, maka habislah Amerika. Eh. Sebab kalau nak bangunkan infrastruktur sebuah negara ni pelabuhan dan lapangan terbang adalah dua infrastruktur yang penting yang kena buat dulu. Eh. Ha. Jadi bila Trump ni buka mulut baru-baru ni cakap lagi nak beli Greenland atau nak langgar Greenland, Trump tahu, ya? Eh, Denmark tak akan sekali-kali setuju lah, eh. negara-negara Eropah tak akan sekali-kali setuju lah. Lagipun Denmark ni adalah anggota NATO eh, dan anggota Kesatuan Eropah. Semalam um, pemimpin negara-negara Eropah ni macam Denmark, uh, Itali, Perancis, UK kata ya, eh, kalau uh, Trump ni nak langgar juga Greenland ni, maka NATO akan berpecah. Eh dan Demak kata dia tak bertolak ansur eh. dia kata dia akan tembak dulu eh. Ha, tanya kemudian eh. ha, memang panas lah eh. jadi alasan Trump ni nak buat pengkalan tentera besar dekat sana, dekat Greenland ni, ialah bagi mengekang ancaman Rusia. Eh. Ha, tak boleh diterima oleh Denmark dan juga negara negara Eropah lah. Eh. Dia kata itu semua nak mengekang ancaman Rusia. Eh. Ha, Amerika dah tak boleh jual dah naratif takut Rusia serang tu. Eh. Ha, dah tak laku dah. Eh. Sebab rakyat Eropah pun dah tahu lah. Itu alasan saja Amerika nak menguaskan, um, meluaskan kekuasaan dia di Eropah. Eh. Jadi minat China sebenarnya bukanlah nak kuasai laluan kapal. Eh. Tapi China berminat nak korek REE, eh, Rare Earth yang dikatakan sangat banyak di Greenland Eh, dan berkualiti tinggi dan bernilai kira-kira 3 trilion US dollar eh lebih tinggi nilai ini daripada simpanan minyak dekat Venezuela tu eh. jadi China bukan saja mengawal sekarang ni 90% pemprosesan REE sekarang ni seluruh dunia eh, malah 70% daripada REE yang dilombong, eh yang belum diproses eh, seluruh dunia datang daripada China eh ada ha, negara-negara lain yang ada RE pun terpaksa hantar kepada China untuk diproses sebab teknologi China ni nak proses RE ni yang teknologi lebih tinggi dan jauh lebih murah ha, itu yang Amerika tak ada eh tak boleh lawan dan China memang nak kawal pengeluaran dan pemprosesan RE ni sebab RE ni bukan saja dianggap emas baru ha, memang harga hari ini ya yang diproses ni jauh lebih mahal daripada emas ya sampai ada yang berbelas ribu satu gram ya jadi RI ini juga diproses ya yang diperlukan untuk buat se hampir semua senjata-senjata moden ya telefon nak pakai kereta elektrik semua nak pakai RI ya ha, komputer ya jadi kalau China kontrol RI maka China akan kontrol pengeluaran senjata dunia khasnya pengeluaran senjata musuh nombor satu dia itu Amerika ya ha, sebab tu Amerika ni ya dia senak perut sekarang ni ya Amerika tak akan sekali-kali benarkan China bertapak dekat Greenland eh. Ha, tapi Amerika tak ada kemampuan nak melabur dengan banyak untuk buat infrastruktur di Greenland. Nah, ha, itu masalah dia. Orang Greenland pun majoritinya tak suka Amerika atau sebarang kuasa besar bertapak dekat sana. Eh. Ah, ha, dia orang dah tengok dah macam-macam negara lain hancur bila kuasa-kuasa besar ni berebut hasil bumi sebuah negara kecil eh. Macam dekat Venezuela lah. Bukan saja Amerika ni tak ada teknologi macam China nak proses hari ini. Rakyat Amerika sangat-sangat menentang pelombongan dan pemprosesan hari ini negara mereka lah. Eh. pasal alam sekitar lah. Eh. Jadi NGO-NGO alam sekitar memang kuat di Amerika. Eh. Sebab tu Amerika nak sangat hari ini eh, yang ada dekat Greenland ni. Eh. sebab bukan saja tak mahu RE itu jatuh ke tangan China, malah Amerika pun nak memperbanyakkan pemilikan RE doang dan nak memecahkan monopoli China dalam RE ini. Eh. Uh, it's the new goal ada lah bangga eh? tapi china dah melangkah setapak dah dah, dah, dah dah dalam melombong RE dekat Greenland ni china diam-diam dah beli sejumlah besar saham dalam syarikat yang dapat hak melombong rare ini ni di Greenland eh syarikat tu syarikat Denmark eh ha, itu yang buat Amerika lagilah menggelupur eh dahlah China sekarang ni sekat penjualan rare pada Amerika sampai pengeluaran senjata Amerika pun terbantut eh dan pengeluaran jet-jet pejuang F35 pun jadi terbantut eh sebab kekurangan supply rare eh jadi kehendak Amerika nak beli Greenland ni memang sungguh-sungguh eh bukan main-main eh bukan melawak eh ataupun bukan bergurau lah eh bukan soal nak luaskan wilayah dan bukan soal uh, lokasi uh, bukan saja soal lokasi aset strategik kentrana eh, sebab tempat tu banyak eh, minyak pun ada emas pun ada RE e. pun ada eh jadi sebarang kawalan eh, tetapi dia punya hasrat segala nak menyekat eh, menyekat China eh yang dianggap kilang terbesar dunia ni ha eh, daripada mengeluarkan RE dekat situ jadi sebarang kawalan China ke atas apa ni RE dekat Greenland ni akan meletakkan keselamatan Amerika berada dalam risiko yang amat besar eh sebab apabila, kalau China control RE ni eh, susahlah Amerika nak buat senjata dia boleh buat tapi sikit lah eh lambat eh ha. jadi malah amerika ni sanggup berperang eh untuk mengawal REE dekat Greenland ya eh? jadi tempat ni tempat sejuklah eh ha, tapi sekarang dah jadi panas eh ha. jadi tawaran amerika kepada Denmark untuk beli Greenland dan dan buka mulut nak langgar Greenland ni bukan dengan niat nak beli atau langgar Greenland tapi ah, dia tahu eh Denmark tak akan jual ya eh? Uh, dan dia takkan uh, serang Greenland eh uh, tapi tujuan dia yang pertamanya jangan jangan bagi China bertapak dekat dan korek REI dekat Greenland ya. Eh? Kedua ni untuk Denmark tekan Denmark ni untuk berunding dengan Amerika ni eh engkau bagilah aku sewa pajak ke apa ke eh. Aha. Tapi masalah Amerika pula ialah Dia orang ni tak ada kepakaran nak proses REI ni dia orang hanya ada kepakaran nak korek saja eh. memang Amerika ada lah teknologi tapi proses hari ini, Jepun pun ada teknologi nak proses hari ini ya. Malaysia pun bukan Malaysia lah, Australia pun ada eh. Macam Linas tu eh. tapi teknologi tu teknologi lapuk, mahal dan lambat eh dan perlukan pelaburan yang tinggi berpuluh-puluh bilion eh. jadi China pula ada teknologi yang murah dan cepat dan tak ada isu rakyat dibising pasal alam sekitar. Eh itulah kelebihan China eh. Ya. Jadi China pula bagi tawaran yang Denmark ni, China ni pula dia bagi tawaran yang Denmark ni susah nak tolak. Dia orang siap bagi loan eh, dia orang nak proses RE dekat Denmark. Dia kata aku tak bawa balik negara aku, aku korek, aku proses dekat sana. Jadi share keuntungan sebab jualan RE dah diproses ni. Ah. Harga dia lagi tinggi ya eh. dan dan juga Denmark kata nak kongsi teknologi dengan dengan Denmark ni sorry China ni kata nak kongsi teknologi proses hari ini dengan Denmark. Jadi tawaran yang susah Denmark nak tolak. Itulah masalahnya Amerika sekarang ni. Dia nak tekan Denmark supaya jangan bagi hari ini dekat dekat China. Itu saja. Eh. Bukan nak takluk kuasa semua. Eh. Ha. Jadi Amerika tak mampu buat semua tu. Eh. Amerika tak mampu lawan China daripada segi uh, infrastruktur, daripada segi loan, daripada segi teknologi semua. Eh. Dan soal alam sekitar, eh, penduduk Greenland ni tak timbul lah sebab Greenland ni besar. Eh. Ha, lebih 2 juta kilometer persegi. Eh. Ataupun Greenland ni saiz dia lebih kurang dalam 20 kali ganda saiz menanjung Malaysia ni. ya? Yeah. Dan kawasan yang banyak REE tu pun, kawasan yang langsung tak ada orang duduk lah. Eh. Yeah. Ha. Buat penduduk Denmark ni kecil je. 56,000 orang. Satu stadium Bukit Jalil pun tak penuh. Eh? Lagipun Denmark ni... Ha? Sebuah perkara lagi. Denmark ni dah pernah kena kencing dengan Amerika pada tahun 1959. Ha, apa cerita dia? Pada tahun 1959... Amerika ni dia sewa satu kawasan kat Greenland lah. Eh. Dia sewa tanah kat situ. Dia orang kelentong Greenland. Eh. Kata nak buat logi kajian sains lah. Eh. Ha, Dengar. Tapi sebenarnya dia orang buat reaktor nuklear bawah tanah. Dan sorok senjata nuklear dia orang kat situ. Dan, dan, dan buat terowong bawah tanah. Eh. Terowong ais. Eh. Ha, tapi projek tu gagal lah setelah beberapa tahun. Sebab terowong tu asyik runtuh saja. Sebab ais ni bergerak. Eh. Jadi akhirnya pada tahun 1967. Amerika bawa balik reaktor dengan peluru pandu dia nuklear dia orang tu. Dan tutup terowong tu. Ditutup dia kambus dia. Eh. Tapi. Aduh. Ha, itu tutup gambus ais kan. Tapi sejak akhir-akhirnya berlaku pemanasan global. Dan ais kawasan tu cair dan terbongkar lah rupa-rupanya Amerika ni tanam dengan diesel-diesel sisa-sisa radioaktif kat kawasan tu. Ha, jadi Denmark ni minta ganti rugilah. lah. Eh. Jadi Denmark ni kena kencing lah dengan Amerika ni. Eh. Ha, sebab bila ais tu cair, ha, dia menyebabkan pencemaran yang teruk. Ada eh. Dia nampak lah, oh celaka ada tong macam-macam lah ada sisa ni. Eh. Ha, Mula-mula 3, 4, 50 tahun lepas tak nampak lah sebab beku eh. Ah. Jadi ini jadi satu lagi punca lah. Denmark ni tak ngam lah dengan Amerika. Eh. Dah lah tu sekarang ni Amerika ni siap buka satu pengkalan tentera udara pula dekat Greenland. Eh, untuk menempatkan radar-radar amaran awal. Untuk memintas peluru-peluru berpandu daripada Rusia. Eh. Ha, tapi orang tanya kenapa Amerika nak beli sangat Greenland ni. Eh? Ha, dua hari lepas eh, Presiden Amerika Trump ni siap nak offer penduduk Greenland ni. Eh, seorang 100,000 ribu US dollar kalau dia orang semua setuju nak ha, nak Amerika duduk kat situ. Eh, nak buat secession. Eh, nak buat macam dia nak buat macam uh, undi lah kat situ. Eh? Uh -huh. uh, jadi kenapa Amerika tak sewa saja? Eh? Kalau dia nak buat airport, dia sewa lah tanah. Kalau dia nak buat uh, pengkalan tentera, dia sewa tanah itu mereka ada masalah sikit eh? sebab setiap kali dia orang nak upgrade atau pasang radar baru kat situ eh nak buat bangunan ke apa eh sebab pernah kena kelentong dengan Amerika, dengan Amerika dulu eh dia kena dapat kebenaran daripada Denmark eh kau nak buat apa pun kau kena bagi plan eh sebab apa Denmark dah kena tipu dulu eh kau kata kau nak buat tempat kajian sains rupanya kau buat reaktor nuklear kat situ sekarang ni dia nak upgrade ke apa ke semua dia kena bagi tahu Denmark jadi itu akan mendedahkan rahsia dia kepada Denmark lah eh aha jadi ini bukan sahaja melambatkan proses tapi kerahsiaan kekuatan radar dia akan terdedah eh nah, jadi kalau dia orang memiliki greenland semua tu boleh buat senyap-senyap eh jadi greenland ni juga adalah kawasan yang sangat strategik bagi Rusia dengan China lah. Eh. Dua-dua besar strategik. Eh. Rusia pun. Eh. Bila ais semakin lama semakin cair. Dia dekat Greenland ni, dekat kawasan atik ni bukan panjang tahun. Kapal boleh lalu. Eh. Mungkin dalam setahun tu beberapa bulan saja. Eh. Tapi sekarang ni semenjak ais semakin cair. Disebabkan pemanasan global. Eh. Tempoh kapal boleh belayar tu lebih lama. Eh. dan dia akan jadi laluan utama lah. Eh. Jadi kapal-kapal daripada China dengan Rusia sekarang ni guna lautan Pasifik. Eh. Untuk pergi ke Eropah dan ah, tapi kalau atik ah, ni dah sekarang cair banyaklah bulan dalam 6 7 bulan dalam tahun dia boleh gunakan atik tu untuk pergi ke Eropah eh, dan menjimatkan perjalanan 15 ke 20 hari ya eh, kapal-kapal ataupun menjimatkan jarak dalam 10000 km kalau lalu dekat atik ya eh, kalau kapal-kapal China dengan ah, Rusia ni lalu lalu atik untuk pergi ke Eropah eh. bukan sahaja saja kalau lalu dekat atik ni syarikat-syarikat perkapalan ni boleh jimat berbilion-bilion dolar daripada segi kos minyak kapal sebab itulah China ni dia nak buat pelabuhan, nak buat dock, tempat servis kapal dekat situ eh, good business eh. Jadi Amerika nak kawal kapal-kapal dagang ni sebab kalau berlaku perang, eh, laluan tu sangat-sangat penting eh. Ah. Jadi Rusia dengan China pula menentang keras hasrat Amerika ni nak buka pengkalan laut dekat Greenland ni eh. Ah. sekarang ni Greenland pelabuhan pun tak ada eh. Adalah pelabuhan kecil lah untuk buat-buat nelayan, kapal-kapal kecil atau buat-buat je untuk tangkap ikan ni eh. Ha. Ah. Jadi China bukan saja ada duit eh. Ha, tapi ada kepakaran nak buat pelabuhan dengan cepat dan murah daripada nak dibandingkan dengan syarikat-syarikat Amerika dan Eropah sebab syarikat-syarikat Amerika dengan Eropah ni ha, milik syarikat, persendirian eh. Ha, manakala syarikat China ni nak buat pelabuhan semua ni milik kerajaan China eh. dan China bukan fikir sangat pasal untung pun eh. untung sikit tak untung tak apa eh. strategi dia orang hanya nak kontrol pelabuhan tu sebab tu dia boleh buat dengan harga yang sangat murah. Eh? Dan pelabuhan ni akan menyumbang kepada ekonomi Denmark. itulah yang Denmark susah nak tolak lah tawaran daripada China ni. Eh? Ha, lagipun tanpa kegiatan ekonomi, Denmark dah tak larat dah nak tanggung belanja penduduk dekat Greenland ni. Eh? Daripada segi perubatan, elektrik dan juga pelajaran. Sebab sana ekonomi tak besar sangat. Eh? Sebab ialah tangkap ikan je kan. Eh? Jadi apa yang bermain dekat fikiran saya sekarang ialah kenapa Norway Norway eh, yang kaya tu eh, negara kaya di, eh, paling kaya di Eropah ni sekarang ni, tak masuk melabur dekat Greenland eh. Ah, jawapannya lah Norway ni walaupun agak kaya tapi dia orang ni lebih berminat nak melabur dalam sektor teknologi dan juga instrumen keuangan lah dan bukan infrastruktur eh. Lagipun Norway ni tak ada kepakaran sehebat China lah eh. Jadi soalnya sekarang eh, Amerika tak akan dapat Uh, tak akan dapat sekat China eh selagi dia orang ni tak boleh memiliki Greenland eh uh, nak serang Greenland eh, jauh sekali lah eh saya tak rasa dia serang lah, eh dia gertak saja sebab apa dia nak tekan Denmark untuk berundinglah eh. jadi nak beli eh berapa pula nilai Greenland sekarang ni mungkin 1 trilion eh mungkin 500 bilion dolar eh dan sekarang ni siapa yang berani pegang US dollar dalam banyak macam tu eh kalau nilai dolar jatuh macam mana jadi mesti dia orang nak emas eh uh, mana ada emas banyak tu eh uh, kalau pun Denmark setuju nak jual pun eh itu baru macam down payment lah eh. sebab apa eh Amerika wala katalah dia jemaah tujuh nak jual 500 bilion ke 1 trilion ke Ah, eh? ha? sebab Amerika kena keluarkan juga lagi dia dah beli dia kena keluarkan juga beratus-ratus bilion lagi nak membangunkan infrastruktur ta Greenland tu ha, bila dia beli Greenland dia beli dengan penduduk-penduduk sekali jadi dia kena tanggung lah jadi kena buat jalan raya jalan kereta api stesen dan kuasa elektrik dan sebagainya eh? jadi Amerika tak mampu eh? Ha? dan tak berani bagi pinjam eh ha, pelabur pun tak berani beli bond dia eh ha, bank pun tak bagi pinjam eh jadi yang mampu hanya China eh? sebab sistem China ni sistem kerajaan own the company eh? dia sosialis eh ha, tapi sikap Amerika pula sekarang ni kalau aku tak dapat biar siapa pun tak dapat eh nah itulah yang jadi masalahnya eh? Ah, ha, tapi saya rasa Trump ni tak akan serang Greenland lah. Eh. Kenyataan Trump ni yang kata nak ambil, nak take over Greenland tu saya rasa nak warning China secara halus lah. Eh. ah ha, sebab apa dia nak aku nak. Kalau aku tak dapat, kau pun tak dapat. Eh. Jadi dua hari lepas, eh, yang ulang lagi sekali, Trump offer ah eh, setiap rakyat Greenland ni 100,000 ribu US dollar seorang eh, untuk sokong dia nak ambil alih Greenland. Eh. <laughs> tapi Denmark memang tentang keras lah. Eh. Ha, dia tak boleh buat macam tu lah. Eh. Dia nak buat referendum macam tu lah. Eh. Ha, dan negara-negara Eropah -negara menggelupuh. Eh. Siap kata kalau Amerika ni langgar Greenland eh... Maka dia... NATO ni akan berpecah eh... Dan negara Eropah akan mempertahankan Denmark eh... Ha, tapi Denmark ni askar dia tak kuat... Dia ada 20,000 ribu orang dia askar eh... Ha, tapi dia kata kau try masuk aku akan tembak dulu eh... Ha, memang ganas lah eh... Jadi... Apa pula pendapat tuan-tuan dan perempuan eh... Siapa yang akan menang untuk mengawal RE kat Greenland ni... Adakah China akan menang dapat... Ataupun dapat kat Amerika eh... Dan apakah yang negara kita ni... Boleh belajar daripada isu... Eh, dekat Greenland ni eh... Ha, jadi sila tinggalkan pendapat tuan-tuan dan -tuan, puan dekat ruang komen ya. Ha, dan jangan lupa support channel saya ni, increase uh, algorithm dia, like, subscribe dan share ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Jangan nak baca komen jap. Thank you sweet girl. Ya, hutang banyak US 38 trilion sekarang ni. 100k tak juga. <laughs> Betul lah. 100k ni sekejap je habis. Betul. Tak apa nak eh. 100k bagi dekat orang Felda pun orang Felda tak nak. Orang Felda pun nak tanah dia dah dapat sejuta sekarang ni eh. <laughs> Ah dia dek kedekuk betul. Ya betul. Anu ah, yang terbuktilah eh dia ambil duit daripada Amerika eh, daripada Soros semua eh. Ah. Jadi okey, terima kasih kepada semua yang telah sudi bersama saya hampir setengah jam hari ini. Insya-Allah pukul 11 malam ni kita jumpa lagi eh. Saya nak ulas sikit pasal Iran, pasal baru baru ni Iran eh. Semalam dia gertak, dia kata kalau kau kecoh-kecoh juga mungkin dia akan serang dulu eh. Ah dikatakan ah, Rusia dah mengarahkan diplomat dari rakyat dia keluar daripada Israel sekarang ni eh. Sebab dikatakan mungkin Iran akan serang dulu atau dipanggil preemptive strike eh. Ah kita tengok eh siapa yang kena eh. Ah, tapi advantage kalau Iran serang dululah ya. Eh. Uh, tapi kalau dia serang dulu, masalah juga eh, sebab Amerika ada, ada sebab nak serang dia kau-kau, eh, jadi kita tunggu macam mana tapi keadaan memang panas lah antara Iran dengan Israel ni, dengan Amerika ni eh. uh, Amerika dikatakan telah menggerakkan segala aset-aset dia memang nak, nak serang lah, tunggu masa saja eh. uh, tapi saya harap, -harap Iran ni serang dulu eh, titik cukup-cukup Israel ni Okey, Assalamualaikum, bye